Hello, macam mama ada kata kerindu ane. Ayo bawal. Wala me udah itu negirindu ane macam. Wala me khonda berada kerindu ane. Berada kerindu ane. Office kerindu ane. Ini pasti khawas saya macam berada kerindu ane macam. Wala me kerindu itu temai. Ini ane macam. Me ek kerindu apa macam. Wala mana ada kerindu ane macam. Gym me ke. Adulah itu pelayang. Kerja. Me wala me kerindu itu ane apa kerja. Wah manota kerindu orangnya, wah lawu kerindu apa, wah khawas orangnya manota kerindu orangnya, wah cricket selang kerindu orangnya, football selang kerindu orangnya, rugby selang kerindu orangnya, wah exercise anu mana manota exercise tiada mana, wah elite ground dekat padang, mana kerindu apa, wah jiw lawu kerindu apa macam, wah tatala malah manota kerindu orangnya, proposal marriage ke, bandela kerindu macam. Badin na macam, ek press na macam, wah kerindu apa macam, wah Reta ninda amar macam, orang ata gen inna walang, yaka idaketa orang kata kerana orang, orang ata badatnya nama macam geni, orang ata geni, ekak keranda apa, kerja, ekak muscle building kita orang ata presnya ekak, orang geni neta, orang khunda te nida kerana pulua, orang koda kala te jiwita kerana pulua, okkama kerana pulua, kerja, itu angge istu deh.